Hot FM. Okay. Huh? Nadia ke ni? Hello? Nadia ke ni? Sedang cakap ni? Hello? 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 Hi. Hello? Yes? Awak Nadia ke? Yes, saya. Nadia. Oh, selamat pagi. Selamat pagi. Awak dah lupa kat saya? Ha? Siapa? Awak kat mana tu? Ni siapa ni? Takkan awak dah lupa kat saya? Sebutlah nama. Takpelah, saya nak tanya awak dah makan ke? Dah breakfast lah. Sebut nama boleh tak? Tak boleh sebab saya kawan lama awak. Awak mungkin dah lupa kat saya. Yang kita pernah saya pernah cakap saya ada crush awak dulu kan. Awak tak, saya pernah intai awak di sebalik tirai kamar. Apa ni? Awak lupa ke? Awak kan takkan tak kenal saya. Kita kan satu sekolah. Yamai. Ha? Yamai ke? Ya, takkan lupa. Awak sihat ke? Kau kenapa kau aku? Tak, aku just... dulu aku nak bantu kau yang... aku dah... Itu dia ambil eh? Apa? Kau kat mana ni? Ngamai ke? Aku kat bumi. Dan aku merindui kau. Oh, ya? Dulu aku segan nak cakap benda ni sebab... dulu aku pernah bagi surat dengan kau. Aku selit dekat kau punya... tudung. Tapi kau tak perasan. Aku letak singgam belakang untuk aku selit. Tapi kau tak perasan. Mungkin surat tu terjatuh. Dan cerita tu tak... kau tak dapatkan kau yang aku sebenarnya suka kat kau. Dia ke ni? Kalau dia tulis balik surat tu, bagi aku baca. Apa? Tulis balik surat tu, bagi aku baca. Okay, surat tu aku tulis... Nadia, saya sukakan awak. Dan aku ada letak satu soalan. Soalan dia berbunyi... betul ke engkau suka lagu-lagu Hakim Rusli? Nadia, huh? Surat tu aku tulis. Surat tu aku tulis ni. Tak, surat tu aku tulis. Hai, saya nak request lagu Adil Amri by Hakim Rusli. Terima kasih. Love kuning 3 kali. Kan, Nadia Kristina. Sebenarnya saya lah Hakim Bruce Lee. Serius lah. Hakim cakap dia minat. Pinsan ke? Tak percaya. Dia tak percaya Hakim. Kau nyanyi sikit Hakim. Tak bisa ku jelaskan betapa besarnya cinta ini. Ni Hot FM lah ni. Susah busy, jangan bagi hot. Oh my god. Aku tengah dengar Hot FM call. Lepas tu rasa macam nak marah. Siapa yang call aku ni? Nadia. Yeah. Awak tahu tak Hakim Rosli sedang bercakap dengan awak tadi? Haa. Tak tahu. Kami nak bagi tahu ni, Nadia, yang awak dah terkena. Tak panggil lah ni. Kejutan. Kejutan Hakim Rosli. Nadia nak cakap apa? Nadia nak cakap apa kat Hakim Rosli sekarang ni? Semoga maju jaya. Hot FM.